the research as well. Okay. Yeah. Okay, baik. Okay, thank you. Yeah. Okay, tadi tu nak beli kat mana? Teh yang teh hangit. Hangit pula teh bakang. Teh bakang. Okay, teh bakang. Okay, baik. Okay, jumpa lagi lah. Okay, baik. Terima kasih. Sebab juga semua yang sama. Teh hangit. Yang orang yang sama kita suap. Oh, suap juga dekat HQ. Oh. Kiranya HQ sepatutnya. HQ yang cek semua. Dia pun akan barulah pengarah minit baru ke sini. Kalau nak naik ke phone boleh tak? Tak boleh lah semua dengan pengarah. Dari awal tu dah bagi tahu kan. Promote sikit. Depa ni nak beli benda. Tak apalah. Sebab kebetulan memang tak ada ni. Tak lama mana sangat. Sejam je tadi. Rushing nak pergi ke Museum Gori pula lah. Oh, nak balik dah dah. Puan Intan tu dah bagi cerita dah. Cuma kami lah rasa yang tak sempat nak sedia nak pergi pewan. UPM? Okey, kita tak masalah. Ekon bawa pelawat luar. Berbulan dah ni. Hari tu kan PKP 2 tahun. Lepas tu so jual apa? Apa yang nak promote kat mereka ni? Masalah lah, 1 juta kan. Okay. RM1 apa tu 16 tahun dah. Macam mana cara promote? Bulan ni dah lama. 16 tahun, bila 16 tahun, mana orang perbaik-perbaik je. One big spoon? Tak seketul ya. Tak seketul. Ni bangunan macam semakit kat lah kan. 500. Ni tak bagi, tak bagi. Air pas. Awak tak nak 20 minit. Stick for 30 minutes. Are you good to go? air menggelegak ke air panas-panas suam macam tu je? Menggelegak. The best menggelegak. Hot boiling. Hot boiling. Hot boiling. Untuk restung jerawat jerawat. Yeah. Pakai macam badan sejuk. Right. Scrub mask. Yeah. Yeah. So this is the tea. Yeah. So which one do you want? I'm gonna get the okay. So bagilah dia nak apa? Tanya dia nak apa? This one. Smaller one. Saya pun ada junior saya pun di Eh tadi ada bagi mic kat kakak tu tak? Dah. Ya kan boleh tu. Ah. Okay, baik tu tak nak post ni? Ada. Ah. Okay, Andy membeli teh teh hangit Oji Shaw. Alright, okay. Terima kasih. Okay. Thank you. Okay. So apa plan pasal? So pergi rumah tuan dulu lah. Sebab tadi dah dia orang dah makan. Kau dah makan belum? Pergi rumah tuan terus. Pergi rumah tuan terus lah. Oh, keluar kat sini. Ya, okey. Keluar. Sebab nak ambil gambar sikit kat luar. Okey. Terima kasih. Kan semua nak. Mari ada orang nak cerita benda ni. Tak adalah aku macam orang gila buat cerita dongeng seorang-seorang. Aku bukan Adam. Tiba-tiba ada cerita Gohira. Tuan mana datuk? Haa. Aku tak ada mata Adam kalau ternyata dia akan jatuh. Mari kita tengok. Macam mana monyet padi nampak pada luar? Tengok ni lah monyet padi, negeri Kedah. Nampak pada luar. Dia dekat luar ni. Dulu ada restoran kat sini, apa dah tutup. Kecil makcik tu bankrupt. Alright, itu je lah untuk review muzium padi. Kejap lagi kita muzium review apa? Rumah Tuan Dr. Mahathir, okay? Okay.